What's up, guys? This is Iram Chahiran here. Today we're going to play All Stars of Defense. Okay, not Iram and Chahiran, actually Iram Iram YouTube Zilla. Subscribe to Iram YouTube Zilla. Oh. I know it. No. Go to infinite mode. Apa dah sampai? At least then look like then level 0. Apa pun level 0. Tapi apa yang Goku dah upgrade dia belum. That's okay lah. At least kita ada orang boleh tolong. Tengok dia take care ya. Dia take care dia pakai Naruto dia bunuh sih. Nak kaki dia tak bagus tu yang kaki dia bagus tengok. 3, 2, 3, 2, 8. Nak
tengok. Damage Cina lagi bagus. Dia nak tengok nanti nak naik, nanti nak naik lagi bagus lagi dia. Tengok kan dia cakap ini lagi bagus lagi dia. Cepat dia naik-naik. Eh? Oh, what damage? No! Nah, ada lagi, ada lagi. Tak lah. Apa? Tak lah. Dah ada ni. Orang. Sebab nak datang kot lah, Aina. Kita kalah lah. Thank you.
dia ada bagus dari sini. Mungkin dia dengan barang kat belakang dia bagus dari sini. Abang dah level 19. Dia rebirth actually, tak akan sedia. Alah, berapa 16 eh? Kita kan Aina. Malah dia rebuffkan. Dia 5,000 si Aina. Kita tak, kita buat sikit. Nanti dia kuat tapi dia rebuff. Balik ikut dari Aina. Abang Goku dah paling kuat. Damage aku apa nak buat. Tapi nak tak pakai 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 nak
friends eh. Nah, friend aku tak banyak boy, tak girl banyak orang. Enak boy, enak banyak. What's up guys? Now we are playing Universal Studio. Hey, gelap dia. What ride are we going to do? Enak, go down. Okay, nak go down lah. Oh, very less people eh. Thank you.
No. I already come this side. You never come yet. Thank you.
do traffic jam. I'm pretty sure we're going to pause. Oh yeah. Thank you.
Yo. You go exit lah, do not go there. Go just see there. Oh. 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 Finally. See there. Behind us got a lot of people. Are they joining us? Hey, come on now! Go take right lah. What the hell are you doing? You're so stupid. They want to go last now. See? See? Face forward with your head against the headrest and hold on to your lap bar at all times. Thank you.
will never find the book. Your end shall be my beginning. Without this book, you will never...